Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tuan-tuan, tolong share, tolong like, tolong subscribe. Pemimpin MIC PKR bertikam lidah isu roboh kuil lebih 100 tahun. Timbalan Presiden MIC M. Saravanan menyifatkan langkah Perdana Menteri melantik naib Presiden PKR K. Saraswati sebagai Timbalan Menteri Perpaduan ketika rombakan kabinet sebelum ini sebagai kesilapan besar. Saraswati pula meminta MIC itu agar duduk tepi dan tidak perlu sibuk dalam urusan kerajaan perpaduan. Demikian pertika melidah dua ahli politik ini berhubung tindakan sebuah syarikat hartanah merobohkan sebuah kuil berusia lebih 100 tahun di, kumpu, di kampung railway di sentul pasar Kuala Lumpur baru-baru ini. Semuanya bermula apabila syarikat itu setelah mendapat perintah mahkamah meminta tak pihak kuil uh, Arul Migu Nagamanan sorry Nagaman berpindah uh, dari memberi ruang kepada pembinaan projek Pangsapuri 21 tingkat yang kini giat berjalan. Kedua-dua pihak kemudian mengadakan rundingan namun difahamkan gagal mencapai kata sepakat. Pada 18 Disember, pihak syarikat uh, telah memulakan proses perubahan namun ia tidak dapat diteruskan apabila pimpin, pimpin, pemimpin MIC tempatan campur tangan. Ketika itu, setiausaha eksekutif MIC AK Ramalingam melawat ke lokasi dan menyatakan rasa terkejut dan kecewa dengan tindakan perubahan. Ramalingam juga mendakwa tindakan syarikat itu tidak adil kerana menurutnya rundingan masih berjalan dengan pihak pengurusan kuil. Uh, dia turut mempersoalkan ketiadaan wakil kerajaan ketika perubahan dibuat Bagaimanapun, Saraswati dalam satu majlis di Seremban pada hari ini mendakwa Kegagalan dua timbalan menteri wilayah persekutuan pentadbiran sebelum ini Iaitu Sarbanan sendiri 2008-2013 Dan J. Logan Balamohan 2013 18 adalah punca kuil itu tidak dapat diselamatkan Isu kuil itu bermula sejak 2007 Sarabanan dan Loga bala bala Mohan selaku timbalan menteri gagal selesaikan isu tanah dalam tempoh itu dan menjadi ia semakin berlarutan. Sarabanan dalam kenyataan balas mendakwa Saraswati sebagai tidak sesuai untuk berada dalam Kementerian Perpaduan. Saya minta dibaca dulu semula sejarah kuil itu. Isu tanah telah bermula sejak 97. Semasa saya jadi tembalan menteri wilayah, tiada satu kuil pun di Kuala Lumpur dirobohkan. Kuil itu dirobohkan di bawah kerajaan sekarang dan siapa perlu bertanggungjawab? Ini bukan masa untuk tunuh mududuh. Kalau ini perangai timbalan Menteri Perbeduan, maka habislah kementerian itu katanya. Tidak puas hati dengan kenyataan Saravan dan Sarawati berkata, sidang media pada 20 Disember yang menyerang S MIC selaku parti komponen BN yang berada dalam kerajaan. Saya memberi amaran terakhir kepada MIC agar segera hentikan kerja-kerja boykot terhadap kerajaan saya minta mereka duduk tepi dan tidak perlu sibuk dengan urusan kerajaan hari ini katanya Saravanan pula membalas dengan berkata MIC setuju untuk bekerjasama dengan Anwar atas permintaan Presiden PKR itu sendiri semalam Saravanan dalam satu video berkata MIC bersetuju mengadakan Anwar setelah diminta oleh Anwar jika mereka fikir kami boykot maka Anwar sendiri lah perlu beritahu bukan Saraswati Saraswati minta kami duduk tepi dia jadikan naik Presiden PKR dan timbalan menteri atas usaha orang lain bukan menang dalam pilihan parti atau PRU kata Saravanan Perseteruan antara Saravanan dan Saraswati memang sudah diketahui. Ia bermula sejak krisis politik MIC yang menyaksikan pertemuan Mendiang sama Velu ketika itu Presiden dengan timbalannya Mendiang S. Subramaniam. Saravanan adalah penyokong kuat sama Velu sementara Saraswati adalah penasihat undang-undang Ahab Tamil Malaysia Nanban yang berpihak kepada Subramaniam ketika itu. Mereka bertembung pada PRU15 di Parlimen Tapah Saravanan, Saravanan menewaskan Saribati dengan perbezaan 5,064 undi. Bu, panjang. Ya, yeah, betul Saraswati adalah bekas MIC sendiri dan beliau telah keluar menyertai Parti Keadilan dan uh, telah menjadi dilantik menjadi naib presiden dan akhirnya dilantik menjadi senator dan timbalan menteri baru-baru ini dalam perpaduan. Isu mengenai kue ini tuan-tuan memang dia isu yang lama sebenarnya dan uh, mengenai tanah tersebut pertikaian tersebut seperti yang disebut tadi sudah bermula sejak tahun 97 tadi. Mahkamah telah menentukan dan keputusan itu telah didapati sebelum ini lagi. Now, saya tak nak go dwell into the detail of the matters kan. Mahkamah telah menentukan perintah tu telah dikeluarkan sebelum itu cuma berlaku rundingan. So bagaimana bagaimana dan saya tidak mahu menyentuh daripada segi aspek agama dan sebagainya kepercayaan itu masing-masing punya kepercayaan. Tetapi undang-undangnya ada di situ dan kerajaan sekarang nak bagi saya MIC tak adil untuk menyalahkan kerajaan sekarang kerana itu keputusan mahkamah bukan keputusan kerajaan. So, bila kita minta kerajaan campur tangan, seolah-olah kita kata kerajaan kena campur tangan keputusan mahkamah. Adakah kita nak kerajaan campur tangan ke tak nak campur tangan dengan keputusan mahkamah? That is the question. Itu soalan dia. Jadi, benda ini yang patut MIC kena pertimbangkan terlebih dahulu dan macam kata Sarah lah. Bukan sebab dia orang PKR saya bela dia. Nah, sewaktu dia jadi mentimbalan menteri sewaktu sebelum ini, pada tahun 2008, apa yang tidak dilakukan terhadap isu kuil tersebut? Kerana pertikaian tentang isu kuil tersebut bukan baru, ber, baru berlaku semalam. Dia berlaku dah sekian lama tuan-tuan. Dah puluhan tahun dah perkara ini berlaku dan nampak gayanya sewaktu dia menjadi timbalan menteri pada zaman Barisan Nasional Pemerintah seolah-olah tidak ada apa yang, yang dilakukan. Seolah-olah. Well, leave it to that. Dan itu saya baca berita saja. Eh. Jangan marah saya. <laughs>